Assalamualaikum and hello guys Kembali ke Pondok Santai Pergi ke kedai membeli buku Kakak-kakak, abang-abang semua I love you Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kepada semua pendengar Terima kasih kerana mendengarkan podcast kami Pada pagi ini Jadi, hari ini kami bersama Beberapa tetamu jemputan Akan mengupas serta membincangkan Topik kita pada hari ini jadi, apa tajuk kita hari ni, Wan? Okey, tajuk yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah viral. Viral ini atau bahasa kamusnya, kalau kita nak tahu adalah tular. Sebenarnya adat viral ini sudah lama berlaku di Malaysia. Tetapi sejak beberapa tahun lepas, kegiatan viral ini menjadi semakin Teruk sehingga mengganggu kehidupan seharian mangsa yang viral Terutamanya artis-artis tanah air kita Jadi hari ini kita akan bersama dengan seorang artis tanah air Malaysia Iaitu Loshini untuk berkongsi pendapat beliau tentang isu terkini Tentang artis yang menjadi viral di Malaysia Hai, selamat pagi Ya, selamat pagi jadi Cik Lucy ini, apa pendapat awak mengenai isu viral yang berlaku kepada rakan artis awak yang lain? Sebenarnya, memang tidak dinafikan bahawa kebanyakan artis atau selebriti tempatan sekarang sering diviralkan berkenaan kehidupan seharian mereka. Saya tidak salahkan peminat kerana itu menunjukkan bahawa mereka menyokong artis kesayangan mereka, tetapi semenjak 2-3 tahun ini Peminat atau sering kita gelarkan sebagai netizen semakin kerap menularkan isu-isu yang boleh dikatakan sebagai kehidupan privasi artis-artis tempatan kita. Baru-baru um, ini kita disajikan dengan kisah viral beberapa artis Malaysia yang dikatakan melanggar SOP yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan. Hmm, seperti yang kita sedia maklum, rakyat Malaysia ni diminta untuk berada di rumah masing-masing berikutan kes COVID yang semakin meningkat. Jadi, saya nak tahulah apa pendapat awak mengenai hal ini. Pada pendapat saya, sebagai seorang artis, kita sepatutnya menunjukkan contoh yang baik kepada masyarakat. Kerana kita sebagai public figure semestinya akan menonjol tidak kira sama ada kita membuat perbuatan baik atau buruk. Contohnya, seperti kes yang tular baru-baru ini, Terdapat beberapa artis pergi menziarahi keluarga mereka sedangkan kerajaan telah melarang masyarakat untuk melakukan aktiviti ziarah menziarahi semasa hari raya Aidilfitri. Jadi, hal tersebut telah mendatangkan perasaan marah pihak netizen terhadap artis berkenaan. Ia juga telah menyebabkan masyarakat berfikiran bahawa kerajaan sepatutnya tidak melayan masyarakat dengan konsep double standard. Saya setuju dengan pendapat awak. Artis sendiri sepatutnya menunjukkan contoh yang baik serta tidak menyalahgunakan nama klaimer mereka sebagai alasan untuk melanggar segala peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan. Jika mereka menuruti segala peraturan yang ditetapkan, mesti tidak akan wujud konsep golongan kayangan dan rakyat mahrin. Tetapi, saya tidak tujukan pernyataan ini kepada semua artis. Ada juga artis yang mengikut perintah yang ditetapkan. Buktinya, terdapat juga artis yang mengecam tindakan rakan artis lain dan mempunyai pendapat yang sama seperti saya bahawa artis perlu menunjukkan contoh yang baik. Ya, betul. Saya sangat setuju. Terima kasih, Cik Alishini. Seterusnya, kita akan bersama dengan seorang uh, businessman yang menjual produk makanan uh, kesihatan yang tular baru-baru ini. Ya, yeah, kita bersama dengan uh, Aiman Assalamualaikum Aiman Waalaikumsalam ah, Awak sihat ke hari ini? Alhamdulillah sihat Oh, jadi Aiman uh, sebagai seorang usahawan online Apa pendapat uh, Aiman mengenai produk-produk uh, viral Yang menjadi pilihan pengguna-pengguna media sosial hari ini? Okey Firstly, terima kasih kerana menjemput saya untuk mengupaskan isu ini. Memang tidak dapat dinafikan apabila sesuatu produk tular, hal tersebut sekaligus akan membantu produk tersebut menjadi laris serta fondor produk tersebut dapat berkongsi kebaikan produk yang dijual. Seperti produk yang saya keluarkan, baru-baru ini produk saya viral dan permintaan terhadap produk ini semakin meningkat akhirnya saya juga mendapat keuntungan yang berlipat kali ganda. Namun di sini saya ingin menegur kepada beberapa pembeli online bisnes yang lain yang menjual produk sendiri tetapi mempunyai unsur penipuan. Pada pendapat saya, hal ini sangat tidak memoral kerana pengguna amat mempunyai produk yang dikeluarkan oleh awak yang dikatakan sangat berkesan tetapi awak menipu mereka hidup-hidup. Ia sekaligus akan menyebabkan pengguna tidak mempercayai produk yang lain. Ya, saya juga ada melihat beberapa produk yang menjadi viral kerana founder mendakwa bahawa mereka sendiri menggunakan produk keluaran mereka. Hal ini sebenarnya sangat membantu untuk penjual-penjual yang baru menceburi bidang ini. Tetapi, baru-baru ini kita dikejutkan dengan sebuah kebenaran yang menyatakan bahawa terdapat beberapa founder produk kecantikan mengunjungi klinik kecantikan lalu menyebarkan bahawa mereka mendapatkan kulit yang cantik kerana produk yang dijual. Apa pendapat awak mengenai isu ini? Okey, baik. Pada pendapat saya, perkara ini agak mencabar bagi para usahawan yang lain. Walaupun saya hanya menjual produk makanan sihat, Namun, situasi seperti inilah yang menyebabkan pengguna tidak mempercayai produk yang diusahakan oleh kami. Maka okay, itu sahaja Ada juga yang mengklaim bahawa mereka menjadi cantik kerana produk Walhal mereka memang sudah cantik sejak azali lagi Jadi di sini saya hendak tekankan supaya usahawan di luar sana Lebih jujur dengan pendengar yang dijalankan oleh mereka Hal ini kerana kita tidak tahu jika produk itu akan mendatangkan bahaya atau tidak kepada pengguna. Jadi, kita Perlulah jujur dalam semua perkara agar produk yang dikeluarkan tidak memudaratkan pengguna. Betul tu. Saya harap usahawan-usahawan di luar sana dapat menjalankan perniagaan dengan lebih jujur dan mengeluarkan produk yang betul-betul sihat dan berkesan. Janganlah auto semata-mata. Ya, saya setuju. Terima kasih, Jaiman. Uh, seterusnya kita akan bersama dengan seorang influencer yang terkenal. Siapa tidak kenal beliau ini? Uh, beliau ini mempunyai pengikut sebanyak 200,000 di Instagram. Serta uh, dia famous uh, dengan videonya di TikTok uh, mengenai kontennya yang uh, sungguh kelakar dan menghiburkan. Ya, betul tu. Saya juga ada mengikuti beliau di akaun TikToknya. Okey, bersama kita hari ini, Tiu sini. Selamat datang. Terima kasih kerana telah menjemput saya. Saya sering melihat awak membuat parodi untuk drama Korea di TikTok awak. Jadi, ada tak terlintas di fikiran awak untuk menceburi bidang lakonan ini seperti influencer-influencer yang lain? Terima kasih kerana follow TikTok saya. Sebenarnya segala konten yang saya buat hanya untuk mengurangkan rasa bosan saya je lah. Tidak tahu pula ia akan jadi viral sebegini. Sebenarnya banyak agensi lakonan DM dan email saya untuk melamar saya menjadi artis mereka. Tetapi saya menolak tawaran tersebut. Bukan saya dah berlagak atau apa. Cuma saya tidak begitu yakin untuk berlakon di live Television. Lagipun saya masih mempunyai pekerjaan tetap saya. Oh, wah oh, awak kerja di mana sekarang? Sebenarnya, saya ada bekerja di sebuah syarikat sebagai setiap biasa saja. Tetapi sekarang work from home kan? Sebab itu saya boleh terjebak dengan TikTok ni. Ya, yeah, kalau kita lihat sekarang ini, ada juga influencer yang jadi terkenal uh, setelah menjadi seorang artis. Um, namun ada juga yang influencer ini dikecam apabila menyertai bidang lakonan. Apa pendapat awak? Pada pendapat saya, tidak salah jika seorang influencer mencuba sesuatu yang baru, tetapi kekurangan mereka pula menjadi tumpuan netizen. Contohnya, baru-baru ini seorang influencer dikecam kerana lakonannya seperti kayu, tidak seperti pelakon lain. Saya rasa perkara ini tidak sepatutnya berlaku kerana ia uh, merupakan perkara baru yang dipelajari. Tidak bolehlah jika dia berasa kekok ketika melakonkan watak tersebut. Sama seperti kita, jika kita mencuburi bidang baru memang akan rasa kekok. Tetapi pengalaman seperti itulah yang akan membuatkan kita lebih berani untuk membuat perubahan. Anda sebagai masyarakat yang prihatin perlulah menyokong usaha beliau dan memberi semangat supaya bakat beliau boleh digilap. Bagi yang menyokong pula, percayalah bahawa beliau amat rasa bersyukur dengan sokongan kalian semua. Teruskan menyokong segala bidang yang kami ceburi kerana kita kan satu Malaysia. Jika bukan kita yang membangunkan satu sama lain siapa lagi. Betul? Saya sokong apa yang awak kata. Jangan hendak mengecam saja. Beri sokongan supaya dia dapat menggilapkan lagi lakonannya. Terima kasih Encik Ricu sini. Baik, sekarang kita akan bersama tetamu terakhir kita pada hari ini. Siapa dia Wan? Okey, baiklah. Sebelum saya memperkenalkan uh, tetamu yang terakhir kita ni, saya ingin menyatakan bahawa bukan sahaja artis atau influencer yang boleh menjadi viral tetapi malahan masyarakat biasa ataupun marhain seperti student ataupun pengguna media sosial juga boleh jadi viral kerana hal-hal yang kecil. Oleh itu hari ini kita bersama dengan seorang wakil bagi student-student di luar sana untuk berkongsi pandangannya sebagai seorang pelajar terhadap isu-isu yang viral hari ini. Kita bersama dengan Nabila Hai Nabila, selamat datang ke rancangan kami. Ya, terima kasih ya kerana sudi untuk menjemput saya pada hari ini. Jadi, apa pendapat awak tentang isu yang viral ini? Pada pendapat saya, isu viral ini kadang-kadang ada kebaikannya. Tetapi kita tidak boleh menafikan bahawa ada kisah viral yang membawa kepada keburukan. Contoh yang kita boleh lihat ialah kes viral baru-baru ini yang melibatkan seorang pelajar perempuan menggunakan platform TikTok pribadinya untuk menceritakan perkara yang berlaku di sekolahnya. Dia telah mendakwa bahawa terdapat seorang guru lelaki telah membuat jenaka mengenai kes rugul di hadapan rakan-rakannya. Rata-rata netizen telah mengecam tindakan guru tersebut kerana ia dianggap sebagai gangguan seksual. Malah, ada beberapa orang daripada mereka berkongsi bahawa mereka juga pernah mengalami situasi seperti itu. Tetapi ada juga yang mengecam bahawa perkara tersebut sepatutnya tidak ditularkan. Kononnya ia akan mencalarkan nama baik sekolah tersebut serta guru itu. Apa pandangan awak mengenai komen itu? Ya, memang tidak dinafikan bahawa mungkin akan timbulnya kesan buruk jika perkara ini diviralkan. Tetapi cuba anda lihat dari sisi positif disebabkan oleh konten pelajar itu di TikTok, lebih ramai mangsa yang mengalami masalah yang sama cuba untuk menggentengkahkan kisah mereka kepada halayak. Jika kita lihat, sebenarnya ramai yang menjadi mangsa gangguan seksual di sekolah malah ada yang diganggu di tempat kerja. Cuba anda bayangkan, jika perkara ini tidak ditularkan, adakah pihak berwajib akan mengambil hal ini secara serius? Mangsa tidak akan menceritakan kerana mereka berasa malu dan takut Namun, video yang tular ini telah memberi semangat dan kesedaran bahawa kadang-kadang sekolah juga boleh menjadi sebuah tempat yang bahaya. Jadi kesimpulannya, isu vari ini juga akan mendatangkan kebaikan kepada masyarakat. Betul, saya setuju itu. Jadi Nabilah, awak ada tak mengalami pengalaman sebegini di sekolah? Alhamdulillah, setakat sekarang saya tidak mempunyai pengalaman sedemikian. Saya bersyukur sangat kerana mendapat tenaga pengajar yang baik serta menghormati satu sama lain. Malah ada yang menganggap saya sebagai anak mereka. Alhamdulillah. Oh, baiklah. Terima kasih adik Nabila atas uh, perkongsian tersebut. Jadi, uh, semua pendengar diingatkan bahawa media sosial ini sepatutnya digunakan sebagai sebuah platform untuk menyebarkan kebaikan ya, bukan ke kebencian. Jangan menyalahgunakan media sosial. Ingat tu ya. Ya, betul itu. Media sosial ni banyak kegunaannya lagi. Kita boleh memviralkan sesuatu, tapi biarlah ia membawa kebaikan kepada semua. Contohnya banyak pengguna yang menyularkan tentang golongan yang memerlukan bantuan, golongan orang yang susah banyak lagi cara untuk menggunakan media sosial ini bukan untuk menyebarkan perkara-perkara yang buruk saja ya yeah. kita boleh uh, ambil contoh yang jelas uh, seperti usaha murni Ustaz Abiliu Abit Liu oh maafkan saya uh, dengan membantu orang-orang susah di Malaysia tanpa uh, dia mengira perbezaan agama, bangsa dan taraf hidup. Beliau uh, juga saya lihat eh dia ber sentiasa bersedia untuk menghulurkan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Jadi perkongsian uh, beliau berkaitan aktiviti murni itu di laman sosial pribadinya uh, telah membuka banyak mata masyarakat akan kepentingan berbuat baik sesama manusia. Betul itu Wan Cerita viral di media sosial ini tidak semestinya cerita yang negatif sahaja. Cuba kita buka mata kita. Sebenarnya, ramai orang yang memanfaatkan media sosial ini sebagai platform untuk menyebarkan kebaikan. Seperti berkongsi ilmu, membantu orang lain dan sebagainya. Kongsilah konten yang membawa manfaat kepada orang lain, bukannya kemudaratan. Okey, nampaknya kita sudah sampai ke berhujung program ya, Wan? Eh, yulah. Rasa cepat je sesi kita pada hari ini. Ini semua berkat tetamu-tetamu uh, jemputan kita yang semangat berkongsi pendapat masing-masing tentang isu kisah viral ini. Uh, terima kasih uh, kepada tetamu kita kerana sudi meluangkan masa uh, untuk berkongsi uh, pengalaman yang anda lalui uh, dengan kita hari ini. Buat para pendengar, Sampai di sini sahaja podcast kita pada hari ini. Nantikan podcast yang seterusnya dengan topik yang lebih menarik. Assalamualaikum.